Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Lenovo Malaysia kini telah memulakan program membaik pulih komputer Rebel ThinkPad Carbon X1 generasi kelima, di mana ia dikatakan mempunyai masalah yang boleh mengakibatkan kerosakan bateri sekaligus membawa kepada kebakaran. Xiaomi Malaysia kini telah mengumumkan penawaran Redmi 5 dan Redmi 5 Plus secara rasmi untuk pasaran Malaysia, di mana telefon pintar dengan rekaan skrin 18:9 ini ditawarkan pada harga bermula RM679. Bersama-sama dengannya juga, Xiaomi turut mengumumkan Xiaomi Mi Mix 2 edisi khas untuk Malaysia, di mana ia hadir dengan memori 8GB RAM, storan 128GB dan ditawarkan pada harga RM2,699. Selain Xiaomi, satu lagi peranti baru yang telah dilancarkan di Malaysia adalah telefon pintar dengan integrasi projektor. Dinamakan sebagai Skanda, ia hadir dengan spesifikasi asas tetapi pada harga jualan RM2,488. Kini desas-desus awal hadir mengatakan Google mungkin akan memperkenalkan perkhidmatan penstriman permainan bagi membolehkan anda penstrim permainan daripada awan terus ke peranti. Google turut dikatakan mungkin memperkenalkan sebuah konsol khusus untuknya. Dan akhir sekali, kini kawasan R&R Air Keruh telah mula mengimplementasi transaksi ini tunai menggunakan aplikasi Boost dan ia dijangka diperluaskan ke kawasan rehat dan rawat lain selepas melalui ujian rintis. Jadi itu adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.